Legenda bola sepak negara Datuk Wira Soe Chin An berpendapat sukan bola sepak pada masa kini sedikit berbeza jika dibandingkan pada era kegemilangannya sekitar tahun 70-an. Ujar anak jati Alor Gajah ini, ia memandangkan pelibatan pelbagai kaum dalam skuad kebangsaan dilihat agak tidak seimbang dan lebih dimonopoli satu-satu kaum sahaja pada masa ini. Tambahnya, situasi itu berbeza ketika beliau menyarung jersi kebangsaan kerana ramai nama-nama besar yang mewakili negara terdiri daripada kaum Melayu, Cina dan India. Sebenarnya, ini dari dulu. Kita Melayu, Cina, India, Bengali ke, dari dulu kita ramai yang mewakili negara. Cina, Melayu, India semua ada. Tapi sekarang Cina tak nampak lah, tak nampak. Adalah satu dua orang saya tengok. Tapi saya rasa lah kalau lagi ramai budak Cina yang boleh main untuk negara, saya tengok lebih baik lagi. Sekarang orang Malaysia saya tengok tak. I think itu tak not healthy lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui Melaka hari ini selepas menyertai perlawanan persahabatan di antara Melaka Club dan KB Legenda di Kompleks Sukan Melaka Club Rotunda Tanjung Kling petang tadi. Terdahulu, beberapa legenda bola sepak negara termasuk Datuk Wira Soe Chin An menyarung jersi KB Legenda sewaktu turun beraksi di padang menentang kumpulan Melaka Club. Penganjur perlawanan Mike Chen berkata, perlawanan yang julung kali diadakan itu bagi meraihkan kejayaan tokoh negara itu yang meraih sebanyak 195 penampilan cap dalam sukan bola sepak. So kita berkanding bahu dengan Melaka Club untuk meraihkan Datuk Wira Soe Chin An lah, sebab dia memanglah satu legenda di negeri, di dunia. Malahan dia daripada Melaka, khasnya untuk meraihkan dia punya highest cap in the world. Tak semua orang boleh buat ni ya. So untuk memperkenankan, dan juga hari ini pun banyak legend-legend player ada sini. Pre-Olympic game tahun 72, tahun 80-an semua ada di sini.